Soal pengambilan guru one off ini masih dalam proses. Pihak Sriwijaya Pendidikan masih lagi dalam proses untuk menemuduga. Cuma apa yang saya boleh katakan di sini bahawa one off ini dia akan ambil lebih kurang 18,000 orang guru. Dan ini yang saya katakan semalam bahawa kita akan berbincang dengan Yang Bapak Menteri terutamanya dengan KPM supaya memberikan jumlah itu daripada 18,000 itu harus diberikan keutamaan juga negeri Sarawak dan juga negeri Sabah. Dan kita mempunyai kekurangan guru paling ramai ini di Johor sebenarnya. Johor, Sarawak dan Sabah. Jadi untuk Sabah, untuk Sarawak dan Sabah kita akan minta, kalau boleh kita minta bilangan yang agak lebih lah untuk membantu isu kekurangan guru yang berada di Sarawak itu.